Rugi 1 juta dan alhamdulillah sekarang bangkit untuk buat jualan RM500,000 setiap bulan. Assalamualaikum. Pagi. Saya Fadi Ghazali. Saya nak ceritakan kepada anda satu kisah tentang seorang student saya, Puan Saira. Beliau adalah founder kepada buku Checklist Amalan by Puan Saira. Beliau seorang peniaga yang dulunya ada bisnes catering dan juga bisnes wedding. Disebabkan PKP, beliau terpaksa pertama berhutang RM500,000 dan pada masa sama kerugian bisnes RM500,000 lagi. Total up, beliau sebenarnya kehilangan hampir RM1 juta. Di sinilah permulaan cerita Puan Saira. Setiap hari, alhamdulillah, takdirnya baik. Allah lorongkan beliau untuk bangun tahajud setiap pagi. Dan paling menarik, untuk pastikan beliau bangun tahajud, beliau bukan sahaja bangun seorang diri, tapi beliau juga mengajak orang lain untuk turut sama bangun tahajud. Ketika bisnes drop, beliau bukan sahaja tidak berbuat apa-apa, malah ketika itu juga, beliau mulakan sharing setiap pagi pukul 5 pagi kepada orang dalam grup geng tahajud 5 pagi di Facebook. Ketika itu juga beliau bersama dengan Fun Evo belajar di Fun Evo. Ketika itu tercipta buku checklist amalan yang beliau jual. Alhamdulillah selepas belajar dekat Fun Evo, beliau push buku tersebut dan buku tersebut memberi jualan RM500,000 sebulan. Tuan dan puan, saya nak beritahu kepada anda setiap perkara yang berlaku, hutang, business drop, mental kita hilang, tenang, buat kebaikan. Dan paling penting, dapatkan ilmu cara untuk membangunkan kembali bisnes di kala keadaan terdesak. Tuan dan puan, saya nak jemput anda untuk hadir ke satu training yang boleh mengubah kehidupan anda, bisnes anda, untuk lonjakkan jualan anda. Link tersebut ada di atas dan di bawah video ni. Klik sekarang. Jumpa anda di training nanti. Klik sekarang. Pagi.